Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi bihi tatimmus salihat, walhamdulillahi ala kulli hal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad, imamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ma taufiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma amin. Yang dikasihi seluruh pimpinan Masjid Al-Hana, yang dikasihi tuan-tuan guru, pimpinan masyarakat, seterusnya muslimin, muslimat, anak-anak jemaah Masjid Al-Hana Kuah yang hadir di dalam solat subuh Jumaat kita pada pagi ini. Mudah-mudahan semuanya kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tamanya dan selama-lamanya mari kita sama-sama panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah masih lagi pinjamkan kepada kita kehidupan ini, dan bukan sahaja Allah kurniakan nikmat sihat yang dengannya banyak benda dapat kita selesaikan daripada tuntutan kehidupan, tetapi yang paling utama dengan nikmat sihat itu kita dapat beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pagi ini Allah bagi sihat dan Allah bagi taat, sehingga kita sama-sama dapat sujud kepadanya lagi pada subuh Jumaat buat kesekian kalinya. Sedang kita semua tidak tahu adakah kita akan jumpa dengan Jumaat akan datang. Bahkan tak ada siapa pun tahu adakah dia sempat untuk bertemu dengan orang-orang yang dia kasih dan dia sayang, kerana kematian itu terlalu hampir dengan kita, sedangkan kita tidak mengetahuinya. Kita doa sama-sama, mudah-mudahan hari ini akan jadi hari yang lebih baik daripada kemarin, dan mudah-mudahan esok akan jadi hari yang lebih baik daripada hari ini. Hari yang menjadi suatu masa yang akan menyaksikan kita seperti hari-hari yang lalu di depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma oleh kerana kita baru memulakan hari ini dengan pagi ini, walaupun tenggelam matahari kemarin adalah permulaan hari yang baru, tetapi siang Jumaat ini, hari yang menjadi penghulu bagi segala hari yang sangat mulia lagi diberkati,
kita akan disimbahi dengan cahaya matahari milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita akan dilimpahi dengan nikmatnya yang terlalu banyak. Mudah-mudahan tidak ada satu saat, tidak ada satu detik waktu pun, melainkan kita semua, anak cucu kita, dalam keadaan tunduk melaksanakan segala perintah dan suruhnya, dan meninggalkan segala larangan dan tegahnya. Muslimin, muslimat sekalian, marilah pada pagi yang sangat berkat dan bertuah ini kita melihat dan memahami akan firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Maryam ayat yang ke-59 dan ayat yang ke-60. Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us shalah wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhulunal jannata wa la yuzlamuna syai'a. Maksudnya, kata Allah, maka digantikan selepas mereka itu satu keturunan, yang mana keturunan itu mengabaikan sembahyang, dan mereka itu mengikut akan hawa nafsu. Maka niscaya mereka itu akan dicampakkan di dalam kecelakaan. Melainkan sesiapa yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan beriman dan melakukan amal yang saleh, maka mereka itu akan masuk ke dalam syurga, dan tiada siapapun di antara mereka yang akan dizalimi walau sedikit pun. Muslimin, sidang hadirin hadirat, sidang jemaah sekalian, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala cerita kepada kita tentang kejadian yang berlaku, yang telah berlaku, yang kemudian akan terus berlaku. Hak berlaku dah tuan-tuan dulu selepas orang-orang soleh, selepas keturunan Nabi-Nabi daripada sejak Nabi Adam, silih berganti akan ada golongan yang mereka itu disebut sebagai anak cucu yang lemah. Maka digantikan selepas keturunan yang baik itu dengan keturunan yang lemah ini. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us shalah wattaba'us syahawat. Kalau sekiranya kita dalam keadaan setelah mana diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Islam sebagai agama, kita diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan hidayah daripada petunjuk Qurannya, daripada petunjuk sunnahnya, daripada pimpinan wahyu Allah. Tiba-tiba dalam hidup kita, kita tak bersiap dengan memberikan kepada anak cucu kita ini akan apa yang sepatutnya kita berikan, maka niscaya berlakulah apa yang telah berlaku ini. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us shalah, lepas mereka itu mati diganti dengan golongan yang mengabaikan sembahyang. Kita tengok depan mata kita macam mana iman itu tidak boleh diwarisi. Bapaknya bagui tapi anaknya celaru. Bapaknya boleh jadi seorang ulama, anaknya boleh jadi seorang filem star. Bahawa iman bukanlah satu perkara yang boleh diwarisi dengan begitu sahaja.
Tak boleh kita kata pada anak kita, nak ambillah iman ini, nak inilah pusaka ayah kepada kamu. Tak boleh. Boleh kata, tetapi tidak akan berlaku seperti demikian, kerana ia satu perjuangan yang panjang, perjalanan yang jauh. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, diganti selepas daripada mereka itu akan satu keturunan, anak cucu. Bahawa kita semua akan ada anak cucu, macam mana orang dulu ada anak cucu. Kita semua adalah keturunan yang datang kemudian daripada yang dahulu. Yang penting Allah telah muliakan kita dengan Islam sebagai agama. Allah bagi pimpinan dalam hidup kita, Allah bagi petunjuk dalam hidup kita, Allah bagi dekat kita kaedah tata cara macam mana kita nak hidup atas dunia. Dengan Quran, dengan hadis, dengan pimpinan Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga penjelasan para ulama-ulama silam yang muktabar, yang telah pun menunjukkan kepada kita akan jalan kehidupan. Tapi bila kita waktu dapat peluang hidup dalam keadaan menjadi seorang Muslim, kita tidak menghayati kehidupan yang disebut a good Muslim. Kita tak menjalani kehidupan sebagaimana yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ubah apa yang mak bapak kita ajak kita dulu, kita ubah. Kalau kita ubah kepada satu keadaan yang lebih baik, okey. Dulu ayah kita ajak Quran kita kecil. Hari ni kita ajak anak kita Quran, dia dah besar. Itu perubahan ke arah yang lebih buruk. Kerana mengajak seorang itu hendaklah sedari kecil. Melentur buluh itu sepatutnya dari rebung, bukan waktu dah dewasa. Nak betulkan anak kita waktu kecil, sejak daripada kecil, sejak daripada awal mementingkan tarbiyah. Islam ajak kita pendidikan bukan bermula setelah anak itu besar, bahkan sebelum lagi manusia ada. Anak duduk dalam perut dah bermula dah, memilih pasangan dah diambil kira dah. Sampailah anak dilahirkan, dia mesti diasuh, dididik, dikenalkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu kecil-kecil lagi tuan-tuan, dia dah diazan telinga kanan. Waktu dia keluar tengok bumi dunia ni, waktu dia menangis, dia keluar melihat alam ini, ayahnya akan azan telinga kanan, qomat di telinga kiri. Muslimin dan muslimat sekalian, kemudian berlangsunglah seterusnya perjalanan dan perjuangan seorang ayah dan ibu untuk mendidik anak-anaknya menjadi generasi yang soleh. Sampai bila? Sampai mati. Ketika Nabi Yaqub alaihi salam dikelilingi oleh anak-anaknya, waktu mana dia sedang nazak, hampir sampai waktu dicabut nyawanya, dia kata kepada anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di, wahai anak, apakah yang akan kamu sembah selepas daripada bapa kamu ini semua mati? Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hasil didikan dia, mereka berkata kepada bapa mereka, kami akan sembah Tuhanmu, Tuhan bapa-bapakmu Ismail, Ibrahim, Ishaq. Tuhan yang satu, dan kepadanya lah kami menyerah diri. Nak cerita perjalanan tarbiyah seorang ayah ibu kepada anaknya itu bermula daripada sejak sebelum dilahirkan sampailah ke mati. Tuan-tuan, realitinya bahawa generasi diganti dengan generasi, keturunan diganti dengan keturunan, menyaksikan ada keturunan yang kuat, ada keturunan yang lemah. Maka janji Allah itu pasti berlaku. Siapakah yang berada dalam kumpulan orang-orang yang bertuah, orang-orang yang sa'id,
Siapa yang akan berada dalam kumpulan orang-orang yang syaqi, syaqawah, mereka yang malang dan celaka? Pilihan di tangan kita. Perjuangan sedang berlangsung, pertembungan terus berlaku. Kita akan meniti kehidupan, berjuang memastikan anak generasi kita bukan generasi yang lemah. Allah kata dalam ayat ni, Allah cerita macam mana bila keturunan yang dulu pergi meninggalkan keturunan yang lemah. Dia tak akan lemah begitu saja tuan-tuan. Dia mesti ada sebab. Sebab al-akhzu bil asbab. Likulli syai'in sababa. Bagi tiap sesuatu mesti ada sebab musabab dia. Apabila kita sebagai ibu ayah, kita yang menjadi pemimpin, tidak memastikan bahawa yang dipimpin kita itu di dalam keadaan memegang, memeluk sungguh-sungguh akan hidayah, seperti yang Nabi pesan. Nabi sudah pesan supaya kamu gigit sungguh-sungguh dengan geraham kamu, kamu pegang sungguh-sungguh akan hidayah itu, amalkan dalam hidup. Maka kalau kita tinggal tuan-tuan, kesan dia apa dia? Akan lahirlah keturunan yang lemah. Sebab tu yang pertama Allah kata selepas mereka tinggal anak cucu yang lemah ini, adha'us salah, mereka akan tinggal semayang. Mengabaikan semayang ditafsirkan oleh para ulama. Ada kumpulan yang semayangnya lewat waktu. Dia bukan kata tinggal semayang, tapi dia dah lewat waktunya. Kita disuruh semayang seawal waktu, walaupun boleh kerana sebab-sebab untuk dilewatkan semayang itu, tapi saja-saja tak boleh. Itu menunjukkan kita telah pun ihmal, cuai kepada perintah Allah. Kita diancam dengan neraka wail apabila kita semayang waktu zuhur di dalam waktu asar. Ditafsirkan oleh para ulama tafsir, termasuklah maksud mengabaikan sembahyang itu adalah dia sembahyang waktu dalam waktu yang tidak sebenar. Dia sembahyang waktu zuhur dalam waktu asar, dia sembahyang waktu maghrib dalam waktu isya. Itu pun masuk dalam kumpulan abai sembahyang. Apalagi kumpulan itu tak sembahyang terus, tak sembahyang. Bukan kata anak-anak tak semayang, mak pak tak semayang. Kita boleh tengok depan mata kita hari ini berapa ramai yang ambil berat tentang semayang. Cuba tuan-tuan tengok bila ada pasar malam. Bila tuan-tuan pergi pasar malam, tuan-tuan akan dapati ramainya orang kita pada waktu-waktu yang peliknya tuan-tuan, waktu yang pendek ini. Waktu maghrib ni waktu pendek, tapi waktu maghrib itulah ramainya orang di pasar malam. Bahkan kadang-kala waktu orang azan, waktu itulah dia yang sepatutnya sampai di masjid, dia sampai di pasar malam. Cuba tuan-tuan bayang, siapa lagi harapan anak-anak kita kalau bukan kita? Siapa lagi contoh anak-anak muda kalau orang tua? Bukan orang tua, siapa lagi tuan? Tiba-tiba kita yang jadi ibu ayah, kita yang jadi orang tua-tua menunjukkan contoh yang tidak baik kepada anak-anak kita. Waktu maghrib tu kita yang sepatut sampai masjid, tiba-tiba sampai pasar malam. Tuan-tuan boleh perhati macam mana sibuknya peniaga pasar malam pada waktu maghrib. Saya tak tahulah kok belah Langkawi ni lama dah tak ada pergi tengok pasar malam. Tapi kalau kok belah sana tuan-tuan, saya setiap Selasa saya ada di radio. Satu Selasa saya akan ada kuliah di Masjid Tandok. Daripada RTM saya akan turun, lalu dekat simpang tu ada satu pasar malam yang besar dekat dengan Alostar Mall. Dekat sepanjang tu. Tang kita nak lap tu, tang kita nak terus nak pergi masuk Lebuh Raya tu, sebelah sungai tu. Ramainya tuan-tuan. Kadang-kadang kerap kali lepas program saya di RTM, saya akan singgah makan ringan sekejap. Saat lagi saya keluar, kadang-kadang saya sampai dekat simpang tu orang dah azan. Kadang-kadang elok kona nak sampai masjid, orang dah azan. Waktu yang sama berapa kereta parking tepi jalan depan saya. Maghrib orang azan, kita sampai di masjid, kita kadang kena masbuk dengan imam.
Kita masbuk dengan imam. Lah maghrib awal tuan-tuan, 6.45, 6.50 saya duduk di atas lagi bangunan RTM tu. Saya turun nak sampai ke masjid tu maghrib, penuh orang. Saat lagi kita masuk semayang, saat lagi kita sudah semayang, kita start kuliah, kita boleh tengok depan mata kita berapa orang duduk masuk mai semayang. Tak pernah sampai lebih pada 10 orang. Tuan-tuan bayangkan, di situlah masjid dan surau terdekat mereka nak semayang. Di mana mereka solat? Ini golongan yang disebut oleh Allah adha'us salah, tinggal semayang. Berapa ramai hari ini yang semayangnya tak cukup? Itu sama macam seperti mengabaikan semayang. Pada tafsir kata semayang lewat pun termasuk dalam tu, tambahlah orang yang semayang tak cukup waktunya. Orang yang menangguh-nangguh semayang sampai masuk semayang yang lain diancam dengan wail, neraka wail. Macam mana kalau orang tu tinggal semayang? Dosa yang besar. Sebahagian daripada para ulama menyatakan meninggalkan semayang dengan sengaja mengeluarkan seorang itu daripada Islam. Cuma jumhur ulama saja menyatakan bahawa mereka itu kufur nikmat. Mereka itu tidak kufur akidah. Mereka itu melakukan dosa yang sangat besar. Tuan-tuan, tak semayang menjadi punca kepada yang lain. Bila tak semayang, kita tidak ada lagi protek. Tidak ada benda yang lagi besar. Tidak ada perkara yang lebih utama, yang lebih penting lepas mengucap 2 kalimah syahadah dalam rukun Islam lebih pada semayang. Tak ada. Mana ada besar pada semayang? Perkara pertama yang akan ditanya di depan Allah di hari kiamat adalah semayang. Beza antara orang Islam dan orang kafir, kata Nabi, as-salah, semayang. Tiba-tiba hari ni orang tinggal semayang, padahal Allah sebut dalam Quran, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya semayang itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Apabila dah tak semayang tuan-tuan, maka datanglah yang lain. Maka rosaklah hidup seorang manusia yang sepatutnya jadi hamba Allah yang soleh, yang sepatutnya menikmati kebahagiaan. Tiba-tiba yang datang adalah derita dalam kehidupan. Wattaba'u syahwat, dia akan ikut hawa nafsu, bersultan di mata, beraja di hati. Dia akan tertipu dengan syaitan, dia akan terpedaya dengan iblis, dia akan terpedaya dengan hawa nafsu dia. Dia ligan dunia semau-maunya. Syuru syabdu menjadi keutamaan tuan-tuan. Allahu Akbar. Daripada seorang jadi dua, daripada dua jadi ramai. Mula-mula dia seorang, dia tak semayang, lepas tu dia menikah. Orang yang baik Allah bagi kepada yang baik, tetapi orang yang buruk, keji perangainya, akhlaknya, demikianlah juga janji Allah, al-khabithun lil khabithat. Seperti itu juga at-tayyibun lit tayyibat. Kalaulah dia laki-laki yang baik, Allah insya-Allah bagi laki perempuan, wanita-wanita yang baik jadi isteri. Tapi kalau dia seorang laki-laki yang keji akan akhlaknya dengan Allah, akhlaknya dengan manusia, Allah juga akan bagi yang lebih kurang macam tu. Maka kita akan jumpa generasi yang lemah akan berkembang. Dia dengan subang telinga sebelah dia, dia dengan pakit koyak kepala lutut pecah dia, dia dengan rambut pacak dia, dia dengan rambut kala dia, dia dengan rantai tangan dia, dia dengan gelang tangan dia, dengan rantai tengkuk dia. Dia tu jadi bapa. Tuan-tuan bayangkan, dia tu jadi bapa. Macam mana dengan generasi dia? Baru ni saya pergi Sabah tuan-tuan. Betul, Sabah jauh lebih lambat daripada kita dalam perkembangan Islam. Tapi kota Kinabalu sangat besar. Dia jauh lebih maju daripada kita. Tapi bila saya singgah di satu kawasan rekreasi, saya tengok, subhanallah, nak tengok muka dia pun kita tak berani. Sebab apa? Sebab dia pakai pakaian yang menunjukkan dia brutal tuan-tuan. Kita duk tengok budak-budak brutal.
Ni bukan budak ni, bapak budak. Anak-anak ada 2 orang, isteri ada di sebelah, dia duk layan telefon dia dengan rambut dia, dengan baju dia hak selalu dia, kita duk tengok Ayan Maidin ni, orang tu muda-muda duk pakai, dia pakai tu baju hak takut kita tengok, dengan rantai tangan dia, dengan rantai tengkuk dia, kita tak berani tengok, takut saya dia kata hang tengok apa. Tapi kita tengok bini di sebelah dia pakai kain kelumbung, geleng kepala kita. Ya, tidak kita tengok dia, barangkali dia kadazan kah, bajau kah, sana ada banyak lagu tu. Tapi bila tengok bini pakai kain kelumbung, confirm dia adalah seorang Muslim. Kerana mana mungkin dia, bini dia pakai kain kelumbung, dia bukan Islam. Jadi tuan-tuan, lambat saya pergi sembahyang Jumaat di masjid, saya sampai waktu tu dah dekat nak masuk waktu. Tok Bilal tak sampai lagi. Orang baru ada berapa orang duk tunggu nak pergi cukup 40. Tikar sejadah tu tak buka kita duk tunggu bila depan ni nak sembahyang. Tengok-tengok berhitam tuan-tuan, kepiah putih ni boleh bilang. Tok Bilal pun pakai kepiah hitam, tuan-tuan bayangkan. Tahu bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jahanam dah. Saat lagi kalau dia ni pergi naik jadi imam macam mana? Kalau dia jadi imam sembahyang waktu macam mana? Tak sah sembahyang tuan-tuan. Takbir dia menukar alif hamzah akbar itu kepada alif tu, dia ditukar kepada ain. Tidak sah sembahyang. Jauh lambat lagi. Tapi kita tengok di sebelah kita pun, generasi kita yang lemah itu makin mengganti kita. Itu yang kita bimbang. Tuan-tuan bayangkan, wattaba'u syahwat ni, bila orang tu dia nak pilih anak, dia nak pilih menantu, dia nak pilih isteri, tuan-tuan, dia tidak melihat agama itu sebagai mi'yar. Dia nak buat sesuatu, dia tak melihat agama sebagai mi'yar. Mi'yar ini asas pertimbangan. Kita nak berniaga, pertimbangan kita adalah agama. Kita nak menikah, pertimbangan kita adalah agama. Kita nak cari menantu, pertimbangan adalah agama. Kita nak buat apa pun, pertimbangannya adalah agama. Agama tak tepi tuan-tuan. Dia kata silap kalau tak masuk saham ni. Dia kata saham ni untung. Dia tak tanya saham tu di mana dilaburkan, apakah bentuk perniagaan. Dah. Dia kata jangan duk tanya dia apa. Tanya dia lagi saya tak boleh. Tu aku malah tanya. Lagi haram. Nampak syahwat, dia ikut hawa nafsu. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Baru ni tuan-tuan tengok, hari Jumaat bulan November, saya ingat awal November, kumpulan yang mereka itu dilaknat di dalam hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari. Mereka menuntut di mahkamah rayuan, mereka berjaya dalam tuntutan di mahkamah rayuan, mengenepikan sabitan yang telah dijatuhkan ke atas mereka oleh mahkamah syariah menurut kanun enakmen jenayah syariah. Enakmen jenayah syariah menjelaskan bahawa mereka salah. Mereka salah sebab mereka laki-laki berpakaian wanita. Mereka salah. Seksyen 66. Tapi mereka menuntut di mahkamah rayuan, di istana kehakiman, bahawa mereka sebenarnya ada sakit, alasan kesihatan. Tuan-tuan tahu tak, golongan yang jadi bapuk ni, hak yang laki-laki berpakaian wanita ni, golongan macam ni dalam sistem ada berapa ramai? Dalam sistem ada lebih kurang lebih daripada 10,000 orang di seluruh negara, tuan. Alhamdulillah lah, saya tengok di Langkawi ni tak pernah jumpa pula, kan? Saya tak tahulah kok ada pot mereka tang mana-mana, tapi tak ada kok kuah ni kita tak jumpa. Syukur alhamdulillah. Tapi dialog sedang ada di Kuala Lumpur lagi ramai 10,000 tuan-tuan, lebih daripada 10,000 golongan yang disebut bapuk, maknya darai, pondan. Dialog sedang ada orang buat kenduri,
Dalam waktu orang dah tinggal dah benda-benda jahiliah, ada orang buat kenduri, panggil Ghazal Pati, keluar pok bapuk ni duk menari. Ada lagi. Tu yang kata wattaba'u syahwat. Dulu tak ada dah. Dulu berzandin hilang dah. Zulhilani mai pula dah. Tak mau balik pada Allah juga lagi. Apa lagi yang akan berlaku, tuan-tuan? Tunggulah. Dia hantar mai belalai daripada langit tu. Belalai tak pernah tengok. Tengok tu dia turun punya panjang. Apa dia ni? Belalai tu dia tarik, sekali dengan bumbung, sekali dengan rumah, sekali dengan traktor pun dia angkat. Muslimin muslimat sekalian, dia boleh sekat jalan, bawa naik pentas, panggil Ghazal Pati pasal buat kenduri. Ada. Bertanyalah, kalau takat makan, tak apalah, takat makan-makan duduk sekali, ni keluarga belah ni keluarga belah ni, tak apa. Ni balik macam saya dulu. Kita tahu dah hak tu hak orang lain, yang tu dulu punya, Hindu punya, jangan duk ambil dia. Muslimin muslimat sekalian, wattaba'u syahwat. Tuan-tuan, Allah subhanahu wa ta'ala laknat golongan yang disebut mukhannas. Dalam Islam ada laki-laki, ada perempuan, di tengah-tengah hanya ada khunsa, bukan mukhannas. Mukhannas ini mereka yang sebenarnya menjadikan mereka itu perempuan. Itu mukhannas. Dia laki-laki hidup jadi perempuan, atau sebaliknya dia perempuan hidup jadi laki-laki. Tak boleh. Khunsa dia mesti ada dua. Asas kepada khunsa mesti ada dua alat kelamin. Jadi kalau kita jumpa pok lembut ni, kita mau tanya, hang ni ada dua ke? Berani tanya aku tu. Tengok dia duk au tu, hang ada dua ke? Pok ni tuan-tuan tu 3 orang mak andam. Panggil mak andam pengantin yang buat tuntutan itu. Semua mereka itu sebenarnya mendakwa mereka di dalam diri mereka terperangkap wanita, rasa jadi perempuan tu. Dia rasa dia macam perempuan. Macam perempuan, bukan perempuan. Yang penting tu asal cek, tengok dulu dia tu laki-laki ke perempuan ke, asli tu, asal. Tuhan tu kaya, dia jadikan apa yang berlaku, orang tu jari dia 6, orang tu belah ni ada lagi 6, jadi 12. Ada tak ada? Ada. Tuhan nak tunjuk kebesaran dia, keagungan dia. Tuhan Allah. Tapi bukanlah golongan ni ramai. Khunsa ramai ke tuan-tuan? Tuan-tuan bisa jumpa ke ada 2? Tak ada, tuan-tuan. Saya lama dah duk pergi tangkap. Kita biasa tangkap, tengok dia punya muka dengan kulit lah ni, teknologi tuan-tuan, dia pakai macam-macam, dia pakai nampak macam perempuan, sebiji macam perempuan. Sebab tu lepas dia menang di Istana Kehakiman, dia tuntut di Mahkamah Rayuan, ada peserta Malaysia pergi lawan pertandingan antara sesama mereka, Puak Pondan di Thailand. Kalau tak salah Malaysia menang 2 kategori. Hebat. Macam perempuan. Saya tangkap hari tu ni, masa kami buat operasi Tara yang tu kira amatur, lari masuk dalam jamban, kita tunggu di luar. Dia nak lari pergi mana, hang keluar mai, dia dengan dia tak ada satu bulu roma pun tak ada ni. Pasal apa? Dia pangkai habis. Lincin, janggut ke, misai ke, tak ada. Bukan takat yang tu, bulu betih tak ada ni, bulu betih tak ada, bulu paha pun tak ada. Pasal dia pakai skirt pendek ni, pakai skirt pendek, pakai baju ni punya daring. Bila saya tanya dia, ada 2 ke? Saya jangan tanya 2 ke? 1 tentu ada 1 piston ayam. Naik kap menalan, tengok kap menalan, bukan takat misai, jambang. Saya kata ni macam mana besar ni. Di Thailand ni semua ada tuan-tuan.
pembedahan untuk buang payudara untuk perempuan yang jadi laki-laki. Pembedahan untuk buang payudara tu bukan takat payudara, untuk modify alat kelamin. Hak jantan nak jadi perempuan, hak perempuan nak jadi jantan. Mereka nak tanam alat sulit tu, tuan-tuan. Perempuan jadi jantan ada? Tak ada, mana boleh buat tu, tuan-tuan. Kalau tidak, tentu kami tangkap ada. Tapi kalau hak jantan pi modify jadi perempuan, ada. Allahu Akbar. Tengok nampak macam betul, tuan-tuan. Tapi hak budak kami tangkap tu, bila saya suruh angkat buka-buka, bukan dia. Saya tahu saya ada jantan, hang buka. Lah hang buka, dia pun buka, angkat-angkat. 2 ketui surat abang jatuh, tuan-tuan. Dia pakai surat abangnya. Muslimin muslimat sekalian, dalam Islam yang ada adalah khunsa. Makna anak kita kalau dia keluar mai atas dunia, keluar dia tengok ada 2, maka itu dipanggil khunsa. Tetapi hendaklah dipastikan setelah itu apakah jantinanya oleh kita, mengikut jantina mana yang lebih dominan untuk kita buat keputusan pilihan jantina. Maknanya tak ada je. Tengok dia ni lagu mana, tengok-tengok dia kencin, kita jadi bapa, tengok anak kita kencin, tengok yang keluar hanya jantina perempuan, dia punya alat kelamin perempuan. Hak yang alat kelamin laki-laki, pistol ayak tu tak keluar pun. Bagi dia kencing 2-3 kali, tengok-tengok, oh tak keluar, dia hak perempuan saja, hak laki-laki tak keluar. Maknanya hak laki-laki tidak berfungsi, hak perempuan yang berfungsi. Artinya anak kita itu anak perempuan. Itu dipanggil khunsa sahih. Sudah dikenal pasti, dia ni bukan laki-laki, dia perempuan. Hak laki-laki itu ada saja, tak terpakai. Yang tu pergi buat pembedahan, kerat bang. Sama kalau sekiranya yang hidupnya adalah hak laki-laki, hak perempuan pula tak terpakai, maka waktu itu dominannya adalah laki-laki. Maka bolehlah kita pi kambuh wang. Tuan-tuan, bapuk ada tu, depa bentuk diri depa bukan? Adalah sebahagian yang kesalahan mak bapak bentuk anak daripada kecil yang jantan jadi perempuan sebab anak tidak ada, mak tu tidak ada anak perempuan, mak pak teringin anak-anak perempuan, tiba-tiba Tuhan bagi anak jantan juga, maka dibentuk jiwa anak dia menjadi perempuan, padahal anak dia lelaki yang asli. Jadi perempuan tak? Jadi perempuan. Pasal apa? Al-insan ibnul bi'ah. Manusia ini adalah anak kepada persekitaran. Kalau bentuk dia di dalam persekitaran untuk dia jadi perempuan, jadilah dia perempuan dan berjiwa perempuan walaupun dia jantan. Tambahlah yang ni tuan-tuan, dia itu tah dipakai laki-laki, diajak macam laki-laki sebab mak bapak dah buat keputusan dia anak laki-laki. Pasal apa? Qarinah menunjukkan yang dominan jantina dalam tubuh budak tu adalah laki-laki, walaupun dia ada 2 alat kelamin, maka dah buat keputusan dia tu laki-laki, pakai dia laki-laki, dia jadi laki-laki. Yang hak perempuan tadi tak terpakai. Itu dipanggil khunsa sahih. Tapi kalau khunsa tu muskil, maksud dia tu bila kencing keluar 2 sekali. Nampak? Kencing keluar 2 sekali. Tuan-tuan, ulama bincang ni sampai peringkat kalau kencing keluar 2 sekali, tengok hak mana yang paling lambat habis. Sampai lagu tu pun tengok. Hak mana paling lambat habis? Kencing-kencing keluar hak perempuan, keluar hak laki-laki. Tengok-tengok hak laki-laki tu keluar lambat habis, hak perempuan keluar sikit saja. Ayat kencing itu. Tengok lagi, tengok-tengok keluar laki-laki juga. Tengok lagi, keluar laki-laki juga. Maka dominanlah laki-laki, tutup buang hak perempuan punya, pakai yang laki-laki, anak itu anak jantan. Tuan-tuan. Tapi kalau keluar 2, hak ni nak lebih kurang sama banyak, jenuh tunggu. Dia kata abang, lebih kurang ni macam mana nak buat? Tunggu. Maka muskil itu tanda tanya. Tunggu, tengok qarinah dia. Tengok sampai umur 9 tahun, maka keluarlah darah haid. Maka ketika itu sudah jelas anak itu anak perempuan.
Nampak tak tuan-tuan? Jadi hak yang duduk dalam sistem ni, yang kita duduk jumpa ni, mereka ni siapa? Mereka ni khunsa kah? Tak. Maka kalau begitu, mereka ini mukhannas. Kalau mukhannas, Nabi kata apa? La'anallahul mutasyabbihina minar rijali bin nisa' wal mutasyabbihati minan nisa'i bir rijal. Allah Ta'ala melaknati orang laki-laki menyerupai perempuan dan orang perempuan menyerupai laki-laki. Allah laknat tuan-tuan. Jadi mari kita faham bahawa kitalah sebenarnya yang menjadi pencorak anak-anak cucu kita. Kalau kita biang fasaufa yalqauna ghayya, mereka akan campak diri mereka dalam kebinasaan, binasa anak kita depan mata kita. Malam tadi saya duduk sembang dengan seorang pegawai kanan polis. Dia duduk cerita dia lama menjadi pegawai penyiasat. Antara yang pertama tentang penyalahgunaan daun ketum, narkotik dadah. Tuan-tuan, kita tak boleh biang anak kita. Kalau sekiranya kita biang dia, kita tak cek dia, kita tak kawal dia, kita tak tengok dia keluar dengan siapa, dia balik pukul berapa, dia makan ambil apa, kita tak pastikan dia berada dengan kita pada waktunya, anak kita akan menjadi generasi yang lemah bila mereka terlibat dalam penyalahgunaan benda-benda salah ni semua. Daun ketum ni tuan-tuan, dia cerita Pok Siam sebab dia jadi ketua polis balai di Naka. Dia kata di Siam mereka ni duk kena daun ketum. Ketum ni dia ada apa, dia ada bila lama sikit dia naik hak atas tu dia kalau dia masak pun dia kata dia lekat di atas, dia melekat, dia akan jadi macam gam. Jadi dia kata mati kena bakar pun nampak datang tu. Anak Siam tu cerita ni berketui di sini. Depa ni sedang yang ambil daun ketum ni macam bom jangka duk tunggu. Macam mana orang lain ambil dadah sintetik makan otak. Nah, macam itulah orang ambil daun ketum. Ketum itu ada racun yang banyak yang akan menyebabkan kegagalan fungsi buah pinggang dan sebagainya. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat sekalian, bayangkan kalau mak pak ambil dadah anak macam mana? Bayangkan kalau pak tu jadi pengusaha ketum, anak-anak kena daun ketum, macam mana? Generasi lemah kompom tunai-tunai tuan-tuan. Muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebab tu kita sangat mengharapkan supaya campur tangan pemerintah berlaku segera untuk menghalang anak cucu kita daripada terlibat dengan masalah ketum yang berleluasa ini tuan-tuan. 2015 ketum akan menjadi akta dadah. Mudah-mudahan dia cepat terlaksana tuan-tuan. Pasal apa? Kita tak boleh biarlah anak-anak cucu kita semakin lemah dengan ketum. Hari ini tuan-tuan bukan dekat ketum, syabu sudah sampai ke kampung-kampung. Hari ini tuan-tuan AADK tengah duk risau bimbang masuk satu jenis dadah syabu atau kita panggil dadah sintetik yang disebut sebagai dadah zombie. Di Britain tuan-tuan, dadah zombie tu bila dia kena dadah tu, dia makan hidung, dia makan pipi, mati orang tuan-tuan. Dan dadah itu sedang dijangka akan masuk di pasaran tempatan kita. Jadi kita nak kena jaga anak-anak cucu kita. Illa man taba wa amana wa amila salihah, melainkan orang-orang yang bertaubat. Mari kita balik kepada Allah, laksanakan tanggungjawab kita tuan-tuan. Taubat maksudnya raja'a, balik pada Allah. Macam mana? Istighfar, minta ampun. Dengan manusia kita minta maaf. Baliklah tengok anak-anak kita di rumah, baliklah tengok isteri kita di rumah. Minta maaf kalau kita cuai melaksanakan perintah Allah pada isteri kita. Jangan salah anak kita sepenuhnya tuan-tuan, kerana mereka sebenarnya lebih banyak menjadi mangsa kesalahan dan kesilapan kita di dalam memberikan pendidikan kepada mereka. Kalau kita sudah bertaubat, kita wajib beriman wa amana wa amila salihah. Untuk Allah terima taubat kita, kita mesti beriman dan membuktikan keimanan di dalam amal yang soleh yang kita lakukan. Kata Allah, mereka inilah yang akan
yadkhulunal jannah, yang akan masuk dalam syurga, wala yuzlamuna syai'a, tak ada siapa pun yang akan dizalimi walau sedikit. Allah tidak pernah menzalimi hambanya. Yang zalim adalah kita kediri. Kita yang pilih isteri kita, kita yang pilih suami kita, kita yang pilih anak menantu kita, kita yang pilih buat sesuatu dengan kerelaan kita. Kita kena bertanggungjawab. Baru ni ada satu perempuan telefon saya, dia kata hari tu tak angkat, dia telefon, dia kata ni nak tanya anak, macam anak menakan dia mungkin belah, budak perempuan ni dah sampai mengaji master, tetapi tak dengar cakap dia, tak dengar nasihat mak pak dia untuk mendirikan rumah tangga dengan seorang yang budak tu cintai, iaitu seorang lelaki yang belajar hanya sampai SPM, tetapi mereka mabuk cinta. Daripada segi kufuk, tidak beritu kufuk, kerana laki-laki itu akan inferior. Dia mengaji dekat SPM, hak perempuan mengaji sampai master. Bukan salah tang SPM, tak ada SPM. Kalau dia beriman, bertakwa, tuan-tuan, dia boleh berjaya dalam hidup, tak ada masalah. Mak pak kita tak ada SPM pun. Tapi masalah dia, budak laki-laki ni tak semayang, budak laki-laki ni peminum arak. Saya kata, adakah perempuan ni tak tahu? Dia kata tahu. Perempuan tu tahu tak kata laki-laki ni tak semayang? Tahu. Tahu tak kata laki-laki ni minum arak? Tahu. Tapi kenapa kahwin? Muslimin muslimat sekalian, dia telefon tanya, adakah jatuh talak kalau laki-laki itu kata kepada isteri dia, waktu itu mereka lepas bertunang, dia kata dekat bini dia, bakal bini dia, apa nama, kita bercerai lepas kita menikah. Hak jadi mak menakan pun tak clear, tuan-tuan. Kita bercerai lepas kita menikah. Lah saya kata, menikah tak lagi waktu tu? Tak menikah lagi, habis bercerai lagu mana? Nak abang kata letihnya kita ni, penatnya masyarakat, sampai duk berkelahi ni, waktu bertunang dah lafaz cerai. Waktu bertunang ni, lepas kita menikah kita bercerai. Mak menakan tanya, jatuh kata talak. Saya kata waktu tu akad tak lagi. Tak lagi. Waktu tu dia kata bila? Lepas bertunang. Lah saya kata pasal apa? Suruh menikah juga. Demi maruah keluarga. Ada juga habis ni. Kawan ni nak jaga maruah keluarga kawan ni nak jaga maruah keluarga kawan ni, depa menikah walaupun hati mereka sudah tak boleh dah. Depa tak boleh. Jadi bila menikah, maka pas menikah mereka berkelahi, tetapi duduk tanya jatuh talak dah hari tu, maka saya kata tak jatuh talak lagi. Tetapi ia satu tragedi, kerana bila berlaku perkahwinan, pernikahan, maka mungkin perempuan tu akan mengandung dan akan melahirkan anak. Bila berlaku perceraian, anak itu akan menjadi mangsa lagi sebuah perceraian. Nak cerita tuan-tuan, orang zaman ini tidak ramai yang meletakkan agama sebagai mi'yar, agama sebagai kata pemutus di dalam apa yang kita nak lakukan dalam hidup. Jadi mari kita balik kepada Allah, letak agama, letak syariat Allah sebagai neraca timbangan, pemutus kata dalam membuat sesuatu keputusan. Ketika kita menghadapi dalam kehidupan ini, banyak keputusan kita nak buat hari-hari. Jangan tanya syaitan, jangan tanya nafsu, jangan tanya dunia, tetapi tanya iman, tanya Allah dan Rasul, tanya Quran dan Sunnah. Selagi kita berpegang pada Quran dan Sunnah, kita akan terpimpin dalam hidup kita. Kita belakangkan Quran dan Sunnah, kita belakangkan Allah dan Rasul, kita akan celaka. Dunia kita derita, akhirat neraka menanti kita. Na'udzubillahi min zalik. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, saya ingat sekadar itu kuliah subuh kita pada pagi Jumaat yang bertuah ini. Mudah-mudahan kita dapat berjumpa lagi di lain kesempatan. Yang baik dari Allah, salah silap itu adalah daripada kelemahan saya sendiri. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah
ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اهد قومنا فإنهم لا يعلمون اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم زدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.